Makan tu. Makanlah semua. Nak ngecek-ngecek manisan tak asli. Ha, gua. Ah. Mengecek-mengecek madu tak asli. Wah. Betul ah. Ha, nampak? Nampak? Ha. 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 Oi. Ha? Yo, Aisyah satu, pas Jumaat. Laba habo banjai. Paku dabuk jai, paku. Ha. Dua. Akaten aja lah MB aku dulu ah. MB aku katen dulu. Anu. Ah. Senang ponu. Yo, kata penggoleng kali jai. Ha. Thank you.